بسم الله الرحمن الرحيم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بتقوى وجملنا بالعافيه اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم Allah Taala, Innaaladzina fatenul mu'minin wal mu'minat, thummalam yatubu, falahum azabul jannah walahum azabul harig. Sesungguhnya orang-orang yang mendatangkan cubaan kepada orang-orang mukmin, lelaki dan perempuan, yakni dengan membakar mereka dengan yang dikemukakan oleh Ibn Abbas, yang dikemukakan oleh Ibn Abbas, Mujahid, Qatadah dan Ad-Dahak dan ibnu Abza. Thumma lam yatubu. Kemudian mereka, mereka tidak bertaubat. Yang tidak melepaskan diri dari apa yang telah mereka lakukan dan tidak pula menyesalinya. Falahum a'adhabu Jahannam, walahum a'adhabu al-hariq. Maka bagi mereka azab jahannam dan bagi mereka azab neraka yang membakar. Yang demikian itu kerana balasan itu sesuai dengan amal perbuatan. Sinn al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala mengatakan lihatlah pada kemurkaan lihatlah pada kemurahan dan kedemawaan ini mereka telah membunuh para kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala para walinya tetapi dia justru mengajak mereka untuk bertaubat dan memohon ampunan Innal ladzina amanu wa 'amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar zalikal fawzul kabir Inna batsha rabbika la shadid Innahu huwa yubadi'u wa yu'id Wahuwa al-ghafurul wadud Dhul arshil majid Fa'alul lima yurid Hal ataka hadithul junud Fir'aun wa thamud Balil kafaru fi takzibin Wallahu min waraihim muhit Bal huwa quranun majidun Fi lawhim mahfud Allah subhanahu wa ta'ala Memberitahu hamba-hambanya yang beriman bahawasanya bagi mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai berbeza dengan apa yang disediakan bagi musuh-musuhnya yang berupa pembakaran dan neraka jahim. Oleh kerana itu dia berfirman zalikal fawzul kabir itulah keberuntungan yang besar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman inna batsha rabbika shadid sesungguhnya azab rabbmu benar-benar keras maksudnya azab dan siksa bagi musuh-musuhnya yang telah mendustakan para rasulnya dan menyalahi perintahnya benar-benar sangat keras lagi dahsyat dan kuat kerana sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempunyai kekuatan yang sangat besar apa sahaja yang dikehendaki pasti akan terjadi sebagaimana yang di, dia kehendaki dalam sekejap mata atau lebih cepat lagi oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala berfirman innahu huwa yubdi wa yu'id sesungguhnya dia yang menciptakan makhluk dari permulaan dan menghidupkannya kembali. Ya ini dengan kekuatan dan kekuasaannya yang sempurna dia memulai penciptaan dan kemudian mengembalikannya lagi seperti sedia kala tanpa ada yang menghalangi dan juga, tidak juga mencegah. Wa huwal ghafurul wadud. Dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasih yang mengampuni dosa orang yang bertaubat dan tunduk kepadanya apapun dosanya. Sedangkan mengenai Al-Wadud, Ibn Abbas dan juga yang lainnya mengatakan iaitu yang penuh cinta dan kasih. Dhul Arshil Majid yang mempunyai Arash, iaitu pemilik Arash yang agung lagi tinggi di atas semua makhluk. Sedangkan kata Al-Majid, iaitu yang maha mulia terdapat dua bacaan, iaitu dengan harakat Dhammah dengan kedudukan sebagai sifat bagi Rabb Subhanahu Wa Ta'ala dan yang kedua dengan menggunakan harakat kasrah al-majidi dengan kedudukan sebagai sifat bagi Arash namun demikian keduanya benar fa'alul lima yurid maha kuasa berbuat apa yang dia dikehendakinya apa pun yang hendak dia lakukan pasti akan dilakukan tidak ada yang menuntut balas terhadap hukumnya dan tidak juga ditanyakan mengenai apa yang diperbuatnya kerana keagungan, keperkasaan, kebijaksanaan dan keadilannya. Alhamdulillah. Sallallahu ala Sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Ba Nawain ta'allum wa ta'lim ta wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wa intifa wa al-ifadah wa al-istifadah wa al-hatha ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa sallam. والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم انا نسالك فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa ihdi qalbi bihaqqi sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan tentang azab yang dikenakan oleh Ashabul Uhdud ataupun pemerintah di zaman tersebut ataupun pemerintah Najran yang mendakwa bahawa beliau merupakan seorang uh, seorang Tuhan mendakwa dirinya sebagai seorang Tuhan dan apabila orang tidak mentaati daripada perintahnya tidak tunduk patuh sembah kepadanya maka dia mengenakan azab kepada mereka dengan dibakar mereka di dalam lubang-lubang yang diisi dengan kayu-kayu api iaitu diletakkan kayu api di dalam lubang tersebut, dihidupkan api dan dicampakkan mereka-mereka yang tidak mahu tunduk kepada perintah ataupun tidak mahu menyembah, menganggap beliau sebagai seorang Tuhan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di sini wa mana minhum mereka tidak diazab ataupun mereka itu diazab hanya senyap kerana mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang maha berkasih lagi maha mulia. Sedangkan pada hakikatnya mereka tidak mempunyai apa-apa kekurangan. Pada hakikatnya mereka tidak mempunyai apa-apa kekurangan. Ma'abu alaihim illa an yu'minu. Iaini, mereka tidak dicela, tidak diaibkan, tidak diazab Akan tetapi hanya kerana mereka itu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Ladhi Azza Wa Taala. Falam yu'ajil bil uqubah wa amhal. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengenakan uh, azab atau tidak menghukum orang-orang yang melakukan kesalahan tersebut dengan hukuman yang segera. Allah Subhanahu wa taala tidak mengenakan hukuman yang segera kepada orang-orang tersebut. Wal amru fi qabdatihi fasayatil jazaa' lil kull. Ada walaupun uh, kuasa yang mutlak itu berada di uh, di tangan Allah ataupun pada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dan setiap daripada mereka itu akan menerima balasan yang setimpal dengan apa yang mereka lakukan di dunia wala yuhmil ahad walaupun diberikan masa tapi jangan disangka bahawa Allah Subhanahu wa taala terlepas pandang yakni Allah Subhanahu wa taala tidak terlepas pandang terhadap apa-apa pun perkara yang berlaku uh, dalam kerajaannya alhamid perkataan alhamid ini uh, yang maha memuji ataupun yang maha yang dipuji yang selayaknya untuk mendapat segala pujian Al-Mahmud ala kulli hal. Yang ini yang dipuji dalam setiap perkara dan dalam setiap keadaan. Ala kulli wasfin min awsafih. Yang ini setiap daripada sifatnya Allah Subhanahu wa taala itu layak untuk dipuji. Abadan dan sarmada selama-lamanya. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala sebutkan walahul hamdu fil ula wal akhirah bagi Allah Subhanahu wa taala pujian di dunia dan juga di akhirat. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun dan bagi Allah Subhanahu wa taala pujian di langit dan di bumi dan juga di waktu petang dan di waktu tengah hari. Wa min huna dan di sini Ahlul Hikmah telah menyebutkan bahawa alhamdulillahillazi la yuhmadu ala makruhim siwa. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang tidak dipuji, iaitu Allah Subhanahu wa taala zat yang dipuji atas segala perkara hatta atas perkara-perkara yang pada segi zahirnya nampak tidak disukai ala makruh yani makruh ni perkara yang tidak disukai amma ma yasdur min rabbik ma tuhib wa ma la tuhib ma yafrahak wa ma yuhzinak yastahiqul hamd alayh na'am ya ini sama ada perkara tersebut menyukakan kita kita suka tentang perkara tersebut kita tak suka kita gembira dengan perkara tersebut perkara tersebut menyedihkan kita maka segala perkara tersebut yang berlaku semuanya layak dipuji iaitu Allah Subhanahu wa taala layak dipuji atas segala perkara yang dikenakan yang dilakukan ke atas hamba-Nya. Fakuti adabirul qaumil ladzina zalamu walhamdul wa qila alhamdulillahi alamin. Ya ini Allah Subhanahu wa taala menghancurkan sebahagian manusia itu yang mana penghancuran Allah Subhanahu wa taala. Ya balasan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang tersebut juga layak untuk diberi pujian. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala telah menghalang daripada sesuatu orang ataupun sesuatu kaum itu daripada berterusan melakukan kezaliman. Ha, na'am dan berterusan daripada uh, menambahkan dosa. Uh, jadi apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberhentikan kezaliman seseorang maka itu juga layak untuk dipuji walaupun orang yang uh, terhenti kezalimannya itu merasakan azab akan tetapi pada waktu yang sama ...ini merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ataupun yang uh, mana pe, uh, perkara tersebut layak untuk dipuji oleh a layak untuk mendapat pujian kullu halin sadirun minallahi yastahiqul hamd alayhi alhamdulillah ala kulli hal maka di sini setiap perkara yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala ataupun yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala itu layak menerima pujian daripada makhluknya la ilaha illallah nعم dan antara cahaya keimanan dan antara ketegapan, keteguhan iman di dalam hati orang-orang yang beriman kita sering dengar walaupun daripada orang-orang awam yakni yang mana mereka ini dididik yang mana mereka ini duduk bersama orang-orang saleh ditarbiah dibimbing oleh orang-orang saleh maka apabila ditanya tentang keadaan mereka maka mereka akan jawab alhamdulillah ala kulli hal alhamdulillah ala kulli hal yakni apa-apa keadaan mereka sekalipun mereka akan mengatakan alhamdulillah dalam keadaan mereka sihat, dalam keadaan mereka sakit, dalam mereka keadaan senang, dalam keadaan mereka susah, hatta walauka nafiashar di marat, hatta dalam keadaan yang sangat sakit masih lagi mereka mengatakan bahawa uh, mereka ini uh, uh, berada dalam kenikmatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu orang yang ditimpa seakan-akan stroke, yang ini hanya lidahnya dapat bergerak dan hatinya akal fikirannya masih lagi berfungsi. Akan tetapi, anggota tubuh lain itu semuanya sudah seakan-akan koma, tak boleh nak bergerak. Maka, orang bertanya kepada dia, bagaimana keadaan kamu? Maka dia mengatakan, Alhamdulillah, ala, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah SWT. Maka orang yang bertanya ini pelik, dia kata, kamu ni berada dalam keadaan sakit, berbagai jenis penyakit, seluruh badan kamu tidak boleh bergerak, melainkan daripada lidah dan fikiran kamu bagaimana mungkin kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala maka orang ini mengatakan bahawa yakni Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan aku lidah untuk bersyukur kepadanya maka itu merupakan satu nikmat satu anugerah yang agung dan juga masih lagi diberikan akal fikiran yang waras untuk berfikir maka itu juga merupakan nikmat yang agung alakulihal maka orang-orang yang dididik oleh orang-orang salih. Orang-orang yang duduk dengan orang-orang salih ini dalam setiap keadaan mereka mereka akan mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dalam kesenangan, dalam kesusahan dan apa-apa keadaan sekalipun. La ilaha illallah. sebahagian daripada mereka pula mengatakan bahawa allazi yaf'al rabbak kullu zain. Ini yani apa-apa yang dilakukan oleh Tuhan kamu semuanya indah. Apa-apa yang dilakukan oleh Tuhan kamu semuanya indah. Kullu tayyib jamil. ini yani semuanya baik, semuanya bagus, semuanya cantik ini merupakan salah satu tanda kekuatan iman seseorang apabila dia melihat segala apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setiap apa yang telah ditentukan yang, ter, yang daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu Wa Taala segalanya adalah uh, adalah cantik adalah indah. Naam. Uh, sebab itu disebutkan bahawa ajaban li amril mukmin sungguh ajaib keadaan orang yang beriman Ia ini apabila dia dikena uji, terkena ujian maka dia akan bersabar maka itu fahuwa khairun lah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah lebih baik baginya apabila dia diberikan kesenangan diberikan nikmat maka dia bersyukur fahuwa khairun lah maka dia bersyukur kepada Allah dan itu adalah yang terbaik untuk dia maka ini tidak akan berlaku kecuali kepada orang-orang yang beriman. Ya apabila dia diuji dia sabar, apabila dia diberi nikmat dia bersyukur. Maka kedua-duanya itu adalah baik untuk orang-orang yang beriman. Syuhudul iman wa azamatihi istaqau min mujalasati ahli al-irfan. Naam, ini bagi keadaan orang-orang yang orang-orang awam, yakni apa-apa keadaan sekalipun mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi bagi orang-orang yang khawas, orang-orang yang salih di kalangan mereka. La ilaha illallah akan tetapi sekarang ni kita hidup di zaman yang mana kita dididik, kita dibimbing oleh perkara-perkara, oleh cerita-cerita, oleh program-program yang kebanyakannya adalah mendatangkan kegelapan kepada hati yang mengurangkan cahaya iman daripada hati hatta la ta'jab tasma' kalimatu zulmah minhum sehingga kebanyakan perkara yang keluar daripada lidah hatta daripada orang-orang yang beriman itu perkataan-perkataan yang menggelapkan hati perkataan-perkataan yang akan melalaikan hati seseorang perkataan-perkataan yang akan memutuskan hubungan seseorang itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka yang datang daripada orang-orang sebegini hanyalah komplain maka orang-orang yang terputus hubungan bersama Allah Subhanahu wa taala hatinya gelap hatinya dipenuhi dengan kotoran-kotoran uh, maka yang datang daripada lidah mereka itu hanyalah komplain dan tidak ada kesyukuran terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala wal yadh billahi tabaraka wa taala. Naam. Wa minhum illa ayuminu billahil azizil Hamid. Naam alladhi uh, lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid that uh, al tadi siapa alladhi yang that yang memiliki memiliki segala apa yang terdapat di langit dan di bumi wallahu ala kulli shay'in shahid dan Allah Subhanahu wa taala itu maha menyaksikan segala perkara uh, yang berlaku ala kulli atas segala perkara itu Allah Subhanahu wa taala maha menyaksikan Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah Uh, ashabul ukhdud yang kita sebutkan pada pengajian yang lalu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk apa agar supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak merasa kagum ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak merasa ajaib bagaimana mungkin uh, orang yang menggelarnya sebagai Al-Amin iaitu orang-orang Quraisy, orang-orang kafir Quraisy yang pada mulanya menggelarkan beliau sebagai seorang yang Al-Amin yang per, yang dipercayai yang amanah. Kemudian apabila beliau membawa berita keimanan, berita tentang kehebatan keagungan Allah, ketauhidan, keesaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dengan itu dia di di dizalimi. Di dengan itu dia disakiti, dia diuji uh, dan di di di, di di yakni exil ataupun di di dikeluarkan daripada kota Makkah wa salaf fauqa dan kemudian diletakkan kotoran dan sebagainya di atas belakang baginda sallallahu alaihi wasallam yang mulia dan ingin membunuhnya La ilaha illallah seakan-akan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni setiap perkara yang berlaku itu terdapat hikmah dan aku telah letakkan ketetapan tersebut qada dan qadar telah ditetapkan maka jangan kamu bergelisah jangan kamu uh, risau uh, jangan kamu dan juga pengikut-pengikut kamu itu merasa risau dan gelisah bahkan tetap teguhlah dengan keimanan kamu kerana kamu berada di dalam di atas kebenaran apa-apa uh, yang berlaku di atas muka bumi ini hanyalah sementara ianya pasti akan berakhir satu satu, satu masa nanti la ilaha illallah dan dalam kisah Uh, Ashabul Ukhdud yang kita ceritakan pada pengajian yang lalu disebutkan bahawa ia ini bagaimana keteguhan uh, an uh, anak muda tersebut dalam keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana uh, rahib ia ini seorang padri yang beriman uh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala di zaman tersebut yang beriman kepada Nabi Isa ala Nabi Nabi Alaihim Abdullah Sallallahu Alaihi ia ini walaupun uh, diletakkan gergaji pada kepalanya dan kemudian digergaji Tubuh badannya itu seperti, se, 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 uh, iaitu se, sepa, seperti sepapan kayu, yang ini tetap teguh dengan keimanan mereka tidak berganjak. Yang ini ujian yang sangat besar dikenakan kepada kekasih-kekasih Allah Subhanahuwataala. Yang ini mereka-mereka yang dicampakkan ke dalam lubang yang dipenuhi yang uh, yang diisi dengan api dan sebagainya akan tetapi keteguhan iman mereka menyebabkan mereka tetap teguh menjaga akan keislaman dan keimanan mereka. Uh, maka Uh, kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni aula yakni ujian yang diuji itu tidaklah seberat seperti mana yang telah berlaku di zaman lalu uh, uh, maka kita hendaklah mengambil iktibar mengambil pengajaran daripada apa yang berlaku yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran yang mana di dalam tempat lain Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa kullannaqussu alayka min ambail rusuli manutsabitu bihi fuadak yakni cerita-cerita Uh, tentang umat-umat yang terdahulu, tentang nabi-nabi yang terdahulu ini diceritakan kepada Allah Subhanahu wa taala dan uh, oleh kepada Nabi Muhammad dan juga umatnya agar supaya mereka mendapat uh, kesabaran dan keteguhan dalam menghadapi segala ujian uh, uh, dalam memegang daripada kebenaran tersebut. Naam. Kemudian dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Ayat ini Allah mengatakan bahawa beliaulah zat yang memiliki daripada langit dan bumi. Dalam ayat lain Allah Subhanahu Wa Taala seakan-akan bertanya, "Qul katakan wahai Muhammad, liman ma fis samawati wal ard?" Baik milik siapakah langit dan bumi ini? Ah uh, ini yakni bila orang-orang yang mendakwa bahawa mereka ini memiliki mereka ini uh, uh, yang berkuasa terhadap uh, atas muka bumi in kana batakhuli ahad minal madin yakni setiap orang yang mengaku bahawa mereka memiliki uh, mereka merupakan penguasa ataupun pemerintah kepada muka bumi ini maka kebanyakan mereka itu telah meninggal dunia uh, mereka datang sekejap menjadi pemerintah menjadi penguasa dan sebagainya kemudian mereka uh, meninggal dunia dan hilang liman ma fi samawati walad uh, siapa yang mampu untuk mengatakan bahawa mereka ini yang menciptakan bumi dan langit. Ha, tak ada siapa yang mampu untuk menciptakan bumi dan langit. Bahkan setiap apa yang mereka miliki ha, daripada ha, ternakan, daripada binatang-binatang yang ada di atas muka bumi ini, tanah-tanah yang luas, semuanya itu merupakan, ya uh, ini, mereka hanya berkuasa ke atas perkara-perkara tersebut secara temporary, secara, ya uh, ini, sementara. Nah, Majazi lemah akan tetapi tidak lama, yakni mungkin mereka berkuasa di atas mukabub ini 20 tahun, 30 tahun, bahkan kalau kita tengok cerita-cerita tentang Firaun, salah satu daripada Firaun pada di Mesir itu yang boleh dikatakan yang paling kaya, hidupnya yang paling paling pendek umurnya. Umurnya paling pendek akan tetapi beliau dapat mengumpulkan kekayaan yang lebih banyak berbanding dengan Firaun-firaun -Fir yang lain. La ilaha illallah maka hakikat kekayaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok Firaun, kaum 'Ad, kaum Samud, raja Namrud ataupun mana-mana kerajaan-kerajaan yang sebelum ini dianggap sebagai kuasa-kuasa besar akan tetapi di manakah mereka sekarang? Kesemuanya mereka hancur, semuanya sudah berada di dalam perut bumi. La ilaha illallah. Maka seakan-akan segala kerajaan, segala pemimpin ataupun kepimpinan yang ada di atas muka bumi ini sekarang ni adalah seakan-akan tidak ada, tidak wujud. Seperti mana kepimpinan yang ada di zaman dulu itu sekarang ni dah tak ada. Jadi kepimpinan sekarang ini ataupun kerajaan yang ada sekarang ini sama juga mungkin lagi 10 tahun, 20 tahun khalas semuanya yang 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 memimpin dan ataupun yang dipimpin semuanya akan akan lenyap. La ilaha illallah. Naam, maka hakikat kerajaan itu hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. dan antara makna yang disebutkan uh, di dalam ayat di permulaan surah ini wasama'idatil buruj wal yaumil mauud wa shahidin wa mashhud. Al-shahid yang menyaksikan. Maka Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha menyaksikan atas segala perkara yang mengetahui yang ilmunya meliputi segala perkara. La ilaha illallah. Naam maka dengan perintah Allah Subhanahu uh, uh, wa taala langit uh, ataupun angin bertiup dengan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala bumi berputar di atas paksinya semuanya berada atas perintah daripada Allah Subhanahu wa taala bintang-bintang uh, matahari dan bulan dan sebagainya semuanya bergerak mengikut perintah daripada Allah Subhanahu wa taala dan bukan daripada mana-mana penguasa tidak ada orang lain pun yang mungkin pada zahirnya mempunyai kuasa ke atas muka bumi ini akan tetapi mereka tidak mampu untuk menurunkan walaupun setitik hujan ataupun mereka tidak mampu untuk uh, mengurangkan daripada kesejukan ataupun menambah daripada kepanasan uh, cahaya matahari wahakaza uh, maka ini menunjukkan betapa lemahnya betapa tertipunya manusia dengan apa-apa kerajaan ataupun apa-apa kekuasaan yang mereka miliki di atas muka bumi ini La ilaha illallah disebutkan di dalam al-Quran qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu katakanlah wahai Muhammad "Ara'aytum ma tad'una min dunillahi tidakkah kamu melihat orang-orang yang menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala tanyakan kepada mereka apa yang mereka mampu untuk cipta di atas muka bumi ini aruni madza khalaqu min al-ard apa apa di bahagian bumi ini yang mereka mampu untuk cipta am lahum syirkun fis samawat ataupun adakah mereka mempunyai bahagian Uh, iaitu pemerintahan di, di langit bersama Allah Subhanahu Wa Taala maka tidak ada seorang pun yang mampu uh, untuk menciptakan walaupun satu bahagian kecil daripada bumi ataupun mempunyai bahagian pemerintahan di langit Tiga uh, per 4 daripada bumi ini dipenuhi ataupun diisi dengan dengan air uh, siapa yang mampu untuk menambahkan walaupun satu titik daripada air tersebut yang ini mencipta daripada air tak ada tak ada siapa yang mampu untuk melakukan perkara tersebut la khalaqu shay'in fis fil ard wala fis sama mereka tidak mampu untuk menciptakan apa-apa di bumi apatah lagi di langit uh, maka zat yang mencipta itu adalah yang memilikinya iaitu Allah Subhanahu wa taala la ilaha illallah jadi sekarang ni kita sebagai manusia sibuk melihat daripada bumi dan langit sibuk melihat apa-apa yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di langit dan di bumi akan tetapi kita lupa akan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala kita lupa akan keagungan Allah Subhanahu wa taala sedangkan Allah Subhanahu wa taala sedang menyaksikan setiap daripada gerak-geri kita Allah Subhanahu wa taala zat yang yang hanya zat yang layak untuk kita uh, merasa ke, ke pengawasannya Uh, yang kita yang layak untuk kita merasa mengharap daripada Allah Subhanahu Wa Taala. La ilaha illallah. Naam. Berapa tahun dah kita hidup di atas muka bumi ini, kita melihat daripada keajaiban-keajaiban bumi dan langit akan tetapi kita lupa Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita tidak menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati kita tidak hadir bersama Allah Subhanahu Wa Taala. La ilaha illallah. Naam. Uh setelah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menunjukkan segala kekuasaan ke, kekuasaannya kepada kita uh, yang mana kita sendiri meyakini akan keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan tetapi kenapa lagi masih kita berpaling daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala adakah kita rida uh, untuk bersama selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sedangkan tidak ada satu zat pun yang mampu untuk memberikan memberi kita apa-apa selain Allah uh, dan Allah merupakan satu zat yang mampu untuk memberikan segala-galanya kepada kita kalau kita meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi kita disibukkan umur kita ini disibukkan dengan perkara-perkara dunia, dengan gadgetsnya, dengan internetnya, dengan media sosialnya dan sebagainya, dengan rumahnya, dengan keretanya, dengan dengan perkara-perkara yang tidak mendatangkan manfaat. Ya ini kita Uh, siang dan malam menyebutkan diri ini dengan perkataan-perkataan yang tidak mendatangkan faedah la ilaha illallah. Nah. Uh, sedangkan kalau kita gunakan waktu-waktu itu untuk berzikir kepada Allah, kalau kita gunakan waktu itu untuk menghadap tawajjuh, hadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala, maka itu merupakan perkara yang lebih baik untuk kita. Uh, ah yang mana hadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala merupakan hakikat daripada zikir. Uh, untuk kita hadir bersama orang yang kita ingati untuk kita hadir bersama orang yang sedang kita sebutkan nama, nama namanya uh, laisal murad bi dhikr mujarradul alfaz bil lisan yakni zikir itu bukan hanya kita sebutkan nama Allah ataupun bertasbih bertahlil bertahmid uh, secara lisan akan tetapi hendaklah dihadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala sewaktu takbir sewaktu tahlil dan tahmid uh, dan ini Uh, kelalaian kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala ini pada hakikatnya telah uh, telah banyak cumanya kita tidak sedar uh, maka hendaklah kita menghidupkan hati kita ini uh, melalui ibadah-ibadah yang kita lakukan uh, dan itulah maksud ibadah maksud ibadah itu untuk menghidupkan hati kita uh, menghidupkan menghadirkan hati kita bersama Allah Subhanahu Wa Taala sama ada solat berjemaah ataupun solat Jumaat ataupun bersedekah berzikir, berpuasa, membaca al-Quran semuanya adalah uh, maksud utama ibadah tersebut untuk menghidupkan hati kita dan untuk agar supaya hati kita ini dapat hadir bersama Allah Subhanahu wa taala sehingga apabila kita tidak lagi berzikir ataupun di waktu kita tidak beribadah hati kita masih lagi hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran fadkuruni azkurkum berzikirlah kamu kepada aku maka pasti aku akan mengingati kamu ataupun ingatilah aku maka pasti aku akan mengingati kamu. Di dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang zikir. Idzanu dia li salah. apabila panggilan solat untuk solat Jumaat itu tiba, fas'au ila zikrillah, hendaklah kamu bersegera untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak ada menyebutkan uh, hendaklah kamu mendatangi masjid, hendaklah kamu mendengar daripada khutbah, hendaklah kamu datang ke tempat uh, yang khusus dan sebagainya akan tetapi panggilan untuk solat Jumaat itu adalah supaya kita berzikir, hati kita hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali dah kita hadir pada solat Jumaat akan tetapi adakah hati kita hadir bersama Allah Subhanahu Wa Taala pada solat Jumaat tersebut dan ayat seterusnya menyebutkan Faiza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wa adzkurullaha katiran lallakum la tuflihun apabila telah selesai daripada solat tersebut fantashiru maka bertibaranlah kamu di atas muka bumi fantashiru fil ardi wa bitagu min fadlillah untuk mencari daripada pemberian untuk mencari daripada anugerah Allah Subhanahu wa taala dan wazkurullaha kathiran dan berzikirlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala ayat ini uh, bahagian zikir yang telah kita ambil daripada solat Jumaat itu hendaklah kita bawa keluar solat Jumaat. Uh, la ilaha illallah. Naam, disebutkan dalam riwayat bahawa sesungguhnya uh, petir itu kilat tidak akan mengena kepada orang-orang beriman yang sedang berzikir ataupun petir itu akan mengena, mengenai orang-orang yang beriman dan juga bukan uh, dan orang yang bukan beriman akan tetapi tidak akan uh, petir itu tidak akan kena kepada orang yang sedang berzikir kepada Allah Subhanahuwataala. Nah sama ada petir uh, petir lightning ataupun petir atau uh, yang disebutkan daripada gangguan sama ada gangguan syaitan ataupun gangguan daripada uh, petir tersebut maka orang-orang yang uh, yang hatinya sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mereka ini dipelihara mereka ini dipelihara oleh uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala kemudian dalam ayat menyebutkan innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu uh, sesungguhnya orang-orang yang mengganggu mendatangkan cubaan yakni memudaratkan orang-orang yang beriman sama ada lelaki dan perempuan ini bukan hanya berlaku kepada zaman tersebut ya ini ashabul ukhlud yang ya ini membakar kepada orang-orang beriman akan tetapi ini secara umum kepada sesiapa yang mengganggu kepada orang beriman lelaki ataupun perempuan di setiap zaman dan setiap waktu Allah Subhanahu wa taala walaupun mengasihi daripada orang-orang beriman Allah Subhanahu wa taala mencintai daripada orang-orang beriman akan tetapi kecintaannya terhadap orang beriman tidak mengurangkan daripada ihsan ataupun kerahmatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk memberi peluang kepada orang-orang yang zalim ini untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun orang itu, orang yang zalim itu yang mengenakan uh, ujian kepada orang-orang beriman tapi masih lagi diberikan waktu uh, oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Diberikan peluang untuk mereka bertaubat. Uh, diberikan uh, peluang selagi mana mereka berada di atas muka bumi ini selagi mana mereka masih hidup maka diberikan peluang untuk uh, bertaubat dan di dalam ayat ini merupakan satu dalil untuk menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menerima taubat bagi orang-orang yang membunuh uh, iaitu kita uh, iaitu innal fatanul mu'minin iaitu mengikut dalam kisah tersebut yakni raja tersebut memerintahkan agar supaya setiap orang yang beriman itu dicampakkan ke dalam api tersebut dibunuh dengan api dibakar dengan api. Naam akan tetapi Allah beri peluang kepada mereka. Dalam ayat lain Allah Subhanahu taala sebutkan innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampunkan dosa mensyirikkannya akan tetapi mengampuni segala dosa selain daripada syirik. Lautabu wa nadimu kalau mereka itu bertaubat dan menyesal. Naam. Maka antara syarat taubat adalah untuk uh, menyesal. At An-nadmu at-taubah. Taubah itu adalah penyesalan. Akan tetapi kebanyakan daripada mereka tidak bertaubat, masih lagi berterusan uh, sehinggalah mereka uh, sehinggalah mereka mati dalam keadaan tersebut. Maka bagi mereka itu adalah kecelakaan. Falahum innal ladzina fatanu al wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam walahum lahum 'adzabul hariq. Naam. Di dunia itu mereka menghidupkan api untuk membakar orang-orang yang beriman maka di akhirat mereka itu dibakar oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mana kalau di dunia itu uh, iaitu bahan bakar itu adalah daripada kayu-kayu akan tetapi bahan bakar di akhirat nanti adalah manusia uh, manusia dan batu-batu uh, iaitu itu balasan daripada apa yang mereka lakukan ke atas orang-orang yang beriman yang mana Api neraka itu pula dijaga. Alaiha malaikatun ghiladhun shidat. Api neraka itu dijaga oleh malaikat-malaikat yang bengis dan kuat. La ya'asun Tidak mereka itu uh, melanggari daripada perintah Allah taala Bahkan mereka sentiasa melakukan apa yang mereka diperintahkan. Naam. Uh, mereka menghidupkan api yang membakar buat orang-orang beriman di dunia. Maka mereka akan melihat bagaimana... Panasnya api yang di, dihidupkan oleh Allah Taala yang mana dalam hadis disebutkan api neraka itu dipanaskan seribu tahun se sehingga menjadi uh, merah kemudian dipanaskan selama seribu tahun sehingga menjadi putih dan dipanaskan lagi seribu tahun sehingga menjadi hitam legam. Uh, ya dan kemudian bukan hanya api neraka itu dipanaskan akan tetapi uh, kulit kulit manusia ataupun kulit kulit orang-orang yang dibakar di dalam api neraka itu sentiasa di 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 uh, ya ini di, diganti di, di, di kulama juluduh setiap kali kulit mereka terbakar maka akan diganti dengan kulit yang baru badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab dengan kulit yang lain agar supaya uh, mereka sentiasa berterusan merasa akan kesakitan api neraka yang tidak ada penghujung waliyadz billahi disebutkan dalam salah satu pendapat ahli tafsir bahawa Uh, selepas mereka dibakar ataupun selepas mereka membakar orang-orang beriman, api tersebut uh, mara ke atas, iaitu api yang di dalam lubang-lubang ataupun parit-parit yang mereka korek itu, uh, selepas membakar daripada orang-orang beriman, api itu seakan-akan uh, muncul keluar dan me, uh, membakar kepada orang-orang kafir tersebut ataupun kepada orang-orang yang digelar sebagai ashabul ukhdud falahum azabu jahannam fil akhirah wa lahum azabu harik fil dunia maka daripada makna tersebut uh, thumma lam yatubu falahum azabu jahannam bagi mereka itu azab api neraka di akhirat wa lahum azabu harik dan juga bagi mereka itu api yang membakar di dunia iaitu mereka dibakar di dunia dan kemudian mereka juga dibakar di akhirat uh, akan tetapi pendapat yang yang sahih adalah pendapat yang pertama iaitu mereka dibakar di akhirat nanti Nah, Innal ladzina amanu wa 'amilu salihati lahum jannatu tajri min tahtiha al-anharu zalika kabir sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal salih itu bagi mereka syurga yang di bawah syurga tersebut mengalir sungai itulah kejayaan yang besar ya ini Allah Subhanahu wa ta'ala kalau kita tengok daripada permulaan al-Quran daripada surah al-Baqarah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihat berilah ber berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal saleh uh, wa basyiril ladzina amanu wa amilus salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar bagi mereka itu syurga yakni setiap kali Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan tentang syurga Allah akan pairkan Allah akan gabungkan dengan neraka setiap kali Allah Subhanahu Wa Ta'ala ceritakan tentang neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan sebutkan tentang syurga Naam. Li su' yadhkur masih ahli khair wal huda. Wa bil aks. Agar supaya manusia mengetahui perbezaan ataupun de, uh, dua pembahagian yang Allah Subhanahu Wa Taala telah setkan yang ini di, di akhirat nanti ahli syurga ahli neraka hatta di dunia orang yang baik dan orang yang uh, sebaliknya itu sahaja dua perbezaan yang ini tak ada perbezaan lain sama ada orang yang melakukan amalan baik yang diterima amalan baik mereka itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun orang yang aa, melakukan amalan buruk ataupun amalan baik yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala wali azbillah allati yantahi ilaiha amrul khalq yakni manusia ini dua je sama ada dia golongan kanan atau golongan kiri diterima ataupun di, tidak terima dirahmati ataupun diazab Wa'il... Uh, imma fil jannah wa imma fil nar uh, sama ada syurga ataupun neraka sama ada iman dan darjat keimanan ataupun kuf, kufur dan lembah kekufuran tersebut yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam uh, al-Quran wa biha tantazim istiqamatul insan wa khurujihi min ar wa tughyan yang mana dengan diberikan peringatan tentang syurga dan neraka orang-orang yang ingin ataupun orang-orang yang mengambil iktibar, mengambil pengajaran daripada apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang syurga dan neraka ini, maka mereka dapat membetulkan, memperbaiki Uh, istiqamah dalam menjalankan perintah Allah Taala dan meninggalkan daripada langan Allah dan juga agar supaya mereka dapat sentiasa berusaha meninggalkan daripada kekotoran, meninggalkan daripada kezaliman, meninggalkan daripada waham, khayalan khay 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 khayalan yang di yang dipersembahkan kepada mereka oleh syaitan, segala penipuan ataupun segala perkara-perkara maksiat yang diperilokkan, yang diperindahkan oleh syaitan agar supaya manusia ini sentiasa Uh, berada di jalan yang salah ataupun terkeluar daripada landasan yang betul ila amalin salih munawwar hasan uh, iaitu apabila ada peringatan tentang syurga dan neraka maka barulah uh, manusia itu uh, uh, dapat istiqamah dalam melakukan amalan salih yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mana dengan dengan diberikan peringatan ini juga maka manusia akan mendapat berita gembira daripada Allah Subhanahu wa taala mereka akan dapat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala mereka akan dapat pembukaan daripada Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala sentiasa menyebutkan tentang syurga dan neraka dan tidak ada yang ketiganya tidak ada yang ketiga sama ada syurga sama ataupun neraka. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan daripada ahli syurganya bukan hanya kita tapi buat diri kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, zuriat kita dan setiap orang daripada kaum kerabat yang kita cintai. Amin ya alamin. Disebutkan tentang syurga. Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal salih bagi mereka itu syurga yang mana mengalir di bawah syurga mereka itu sungai. Aa, di bawah uh, kebun mereka mengalir sungai di bawah istana mereka mengalir sungai dan sungai di syurga tidak seperti sungai di dunia aa, sungai di dunia ini dia ada saluran dia dia ada parit dia akan tetapi sungai di syurga tidak ada parit iaitu sungai aa, air itu mengalir dekat belah atas iaitu air itu boleh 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 dilihat murtafi'an al ard la khadid fil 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 ard Uh, kalau dekat dunia ni kena ada parit kena ada uh, laluan air dan sebagainya akan tetapi kat syurga tak ada tamshif uh, fauqa al fawq fil hawa ini merupakan sifat ataupun uh, keistimewaan sungai di syurga la ilaha illallah naam uh, dan Allah Subhanahu wa taala sebutkan zalikal fauzul kabir dan inilah merupakan kemenangan kejayaan uh, yang sebenar yang hakiki dalam dalam tempat lain Allah Subhanahu wa taala sebutkan faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faaz barang siapa yang diselamatkan daripada neraka dan kemudian dimasukkan ke dalam syurga maka itulah hakikat kejayaan maka apa-apa yang kita fikirkan di dunia ini yang kita rasa ianya merupakan kejayaan sama ada ada duit banyak ataupun ada rumah ataupun ada kereta ataupun ada ada syahadah sertifikat ada kemahiran apa-apapun itu tidak men, men, itu bukan salah satu itu bukan merupakan tanda kejayaan seseorang. Kejayaan hakiki seseorang itu hanyalah apabila dia diselamatkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Itulah akidah kita sebagai seorang yang beriman. La ilaha illallah. Akan tetapi kita ditipu daripada kecil ini telah mendapat banyak khayalan ataupun waham ini sangkaan-sangkaan uh, yang tidak betul uh, sehingga kita merasakan bahawa perkara-perkara uh, selain daripada apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah kejayaan uh, dan dengan uh, dengan khayalan tersebut kita telah memenatkan diri kita untuk berusaha untuk mendapatkan khayalan tersebut yang mana apabila kita dapat daripada khayalan tersebut ternyata ianya merupakan satu perkara yang uh, satu perkara tipu daya semata-mata la ilaha illallah Nah, dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kita bagaimana menyelamatkan diri daripada api neraka. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu men, kepada kita bagaimana menyelamatkan diri daripada api neraka. Man qala ba'da salatil fajr qabla an ya'tifi jarihlahu. Barang siapa yang membaca selepas solat subuh sebelum dia bergerak daripada tempat duduknya, iaitu selepas bagi ber, ber, salam dia tak bergerak. Kemudian dibaca Allahumma ajirna minan nar 7 kali wa mata min yaumih. kemudian dia meninggal pada hari tersebut maka Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan dia daripada api neraka wa man qala ba'da salatil maghrib dan barang siapa yang membaca selepas salat maghrib qabla an ya'ti farijlahu sebelum dia menggerakkan kakinya ataupun berubah daripada keadaannya selepas memberi salam dengan membaca Allahumma ajirna minan nar sebanyak tujuh kali dan meninggal pada waktu tersebut maka Allah Subhanahu wa taala akan selamatkannya daripada api neraka dan hanya dengan beramal dengan amalan yang kecil ini kita akan dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada api neraka yang mana selamat daripada api neraka itu merupakan kejayaan yang utama. Yang mana api neraka ini merupakan ujian yang paling besar untuk setiap orang beriman. Yang ini orang beriman ni dia punya uh, aim ataupun dia punya maksud macam mana dia dapat selamat daripada api neraka. Bagaimana dia boleh dapat selamat daripada api neraka sama ada daripada gangguan syaitan yang akan yang sentiasa membisik dia ataupun daripada nafsu yang sentiasa mengajak dia untuk melakukan perkara-perkara yang kalau dia ikut akan mencampakkan ataupun menjatuhkannya ke dalam api neraka. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan Rabbana innaka man faqad akhzaitah. Ya Allah sesungguhnya orang-orang yang engkau telah masukkan ke dalam api neraka itu itulah orang-orang yang pada hakikatnya telah mendapat kehinaan. La ilaha illallah iaitu kehinaan uh, seperti mana kejayaan kejayaan bukanlah dengan apa-apa material yang ada di dunia ini begitu juga kehinaan bukanlah dengan tidak mempunyai apa-apa barang perkara-perkara dunia akan uh, tetapi ke, kehinaan yang hakiki adalah apabila dicampakkan ke dalam api neraka Waliyatubillah tabarakallahu taala kana ma'ahu fid dunya ashar shahadat walaupun dekat dunia ni dia ada 10 kereta dekat dunia ni ada 10 rumah dekat dunia ni dia ada 10 a uh, uh, degree dan sebagainya Uh, yang mana semua sijil-sijilnya kalau kita masuk dalam ofis dia, kalau kita masuk dalam rumah dia penuh sijil bergantung, uh, trofi bergantung itu ini itu ini lah mainfaat main fak, ya, ini tak mendatangkan apa-apa manfaat apabila kalau dia dicampakkan wali bilah ke dalam api neraka Allah Subhanahu Apa yang mungkin dia boleh buat? Nak tunjuk kat malaikat main fak ini tak uh, takkan mendatangkan apa-apa manfaat. Innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar zalikal fawzul kabir. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan inna la lasyadid. Sesungguhnya balasan Tuhan kamu itu adalah sangat berat. Naam sesungguhnya azab Allah Subhanahu wa ta'ala apabila Allah Subhanahu wa ta'ala mengenakan azab maka azab yang dikenakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu sangatlah berat layakunul intiqam ila sa'ab kabir. Iaitu Allah yang maha agung, yang maha kuat, yang maha uh, maha uh, membalas. Apabila membalas, khalas. Ini tidak ada, tak ada, tak ada can untuk nak selamat. dan Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan, inna bat sesungguhnya, uh, azab Tuhan kamu yakni dinisbahkan Tuhan itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan-akan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada setiap orang yang Melakukan uh, Melakukan uh, Iaitu uh, Menyakiti Rasulullah SAW Maka dia akan dibalas oleh Allah Setiap orang yang Mencederakan Rasulullah Yang menyakiti Rasulullah Yang menzalimi Rasulullah Yang uh, tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu seakan-akan Allah sendiri yang akan balas dan tidak ada orang yang mampu untuk menolak daripada azab yang akan dikenakan oleh Allah Subhanahu wa taala Rasul yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala Rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala seorang nabi Uh, yang dijadikan penutup bagi segala nabi dan penutup bagi segala rasul itu yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala kalau orang menyakiti baginda sallallahu alaihi wasallam khalas dia akan dibalas directly oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran fal yahzhal ladzina yukhalifun an amri hendaklah orang-orang yang uh, menyalahi daripada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni go against ya melawan daripada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antusibahum fitnah Hendaklah dia berjaga-jaga agar supaya dia tidak terkena daripada fitnah ujian atau yusibuhum adzabun alim atau yusibahum adzabun alim ataupun dia akan dikena dengan azab yang pedih. Uh, dalam ayat lain Allah Subhanahuwataala menyebutkan yauma idzin yawadul ladzina kafaru pada hari yang mana orang-orang kafir berharap. Itu pada hari kiamat nanti orang-orang kafir akan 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 they wish uh, mereka mengharap wa asawur rasul orang-orang uh, yang kafir dan juga orang-orang yang menyalahi kepada para rasul iaitu tidak beriman kepada rasul lautusawwa bihimul ard kalau mereka ini dijadikan seperti tanah iaitu tak nampak ini macam tak wujudlah sedang kata tanah itu uh, rata je semua kalau boleh diorang nak jadi macam tanah rata tidak wujud uh, uh, sebab apa sebab kesalahan yang telah mereka lakukan kepada rasul sallallahu alaihi wasallam azabun syadid likulli khalaf rasulullah azab yang berat bagi setiap orang yang tidak mentaati daripada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala mentaati daripada Rasulullah yang mengkufuri daripada Rasulullah yang menyakiti Rasulullah innal ladzina yu'dzuna Allah wa rasulah. sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa ta'ala akan melaknat mereka di dunia dan akhirah wal ladzina yu'dzuna rasulallahi lahum adzabun alim dan mereka-mereka yang menyakiti Rasulullah itu akan dikenakan azab yang pedih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala wa qad fa'ala bil ladhi kudhibu ar-rasul am bika min qad ma fa'al kamithli ta'ifatain huma fi tarikh min a'zami ma ja wa haddatha nas wa huddatha an-nas anhum fir'aun wa thamud kama sayuzkar na'am dan Allah Subhanahu wa ta'ala telah membalas kepada mereka-mereka mereka yang mendustakan para rasul rasul-rasul ini datang memberi berita gembira tentang kedatangan baginda sallallahu alaihi wasallam rasul-rasul yang datang memberi perutusan ataupun memberitahu tentang kedatangan uh, perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orang yang mendustakan nabi-nabi ni dah dikena azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara mereka yang disebutkan di dalam tarikh adalah Firaun dan juga kaum Samud yang mana akan di, disebutkan di dalam ayat seterusnya. Kama fu'ila bidzalikal aqwam afaitrukul ladina yu'dhunah wa yakdzibun. Naam, seperti mana umat-umat zaman dulu diazab oleh Allah Subhanahu wa taala Uh, seakan-akan Allah mengatakan kepada Nabi Muhammad adakah kamu menyangka bahawa Allah akan membiarkan orang-orang menyakiti kamu sedangkan orang-orang yang menyakiti Nabi-Nabi sebelum kamu uh, pun dah dikenakan azab apatah lagi orang-orang yang menyakiti kamu secara directly nah, kemudian Allah SWT menyebutkan tentang sifat-sifatnya innahu huwa yubadi'uwa yu'id sesungguhnya Allah SWT maha menciptakan makhluk dari permulaan dan menghidupkan kembali. Ia ini Allah Subhanahu wa taala menciptakan sesuatu perkara itu uh, daripada ketiadaan kemudian a uh, iaitu menjadikan ianya kembali itu lebih mudah daripada menciptakan kali pertama. kama badana aw laqallinu'ud seperti mana kami cipta mereka itu Uh, pada kali yang pertama maka kami juga mampu untuk mengembalikan ciptaan tersebut wa dan alainas merupakan satu janji daripada kami innakunna fa'ilin sesungguhnya pasti kami aku, aku, aku akan lakukan perkara tersebut la ilaha illallah antara maksud daripada uh, perkataan yubdi wa yu'id Allah Subhanahu wa taala menciptakan dan kemudian mengulangi daripada ciptaan tersebut yakni Allah Subhanahu wa taala akan menzahirkan kemurkaannya kepada orang-orang kafir kepada orang-orang yang melakukan kejahatan di dunia ini maka seperti mana mereka itu diazab iaitu hidup di dunia kemudian mereka diazab diberikan ujian di dunia di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan menciptakan mereka kembali mengulangi ciptaan mereka dan kemudian akan memberikan azab yang lebih teruk lagi di akhirat yang lebih menghina kepada mereka kadzalikal azab wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun itulah azab dan azab di akhirat nanti lebih besar kalau mereka mengetahui perkara tersebut uh, berapa ramai orang-orang yang diazab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atas muka bumi ini dan menyangka mereka itu khalas bila mati dah tak tak ada benda akan tetapi apa yang mereka akan hadapi di mahsyar ataupun di barzakh adalah lebih teruk daripada apa yang mereka hadapi di dunia dan apa yang mereka hadapi di mahsyar akan jadi lebih teruk daripada apa yang mereka hadapi di kubur dan apa yang mereka akan dapati di di uh, di dalam api neraka itu lebih teruk daripada apa yang mereka lalui di mahsyar wa liyad billahi taala semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan keadaan kita di dunia keadaan yang baik dan jadikan penghabisan pengakhiran umur kita dalam keadaan yang baik husnul khatimah indal maut dijadikan kedatangan kita ke alam barzakh juga dalam keadaan yang baik dibangkitkan dalam keadaan yang baik dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan yang baik yakni dapat berada dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meniti titian sirat dengan keadaan yang pantas dan selamat dan baik dan juga dapat masuk syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin dan kita mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar supaya kita tidak dijadikan daripada hamba-hamba yang yang diadab yang kita sebab kita tidak mampu untuk diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. La ilaha illallah Allah majalna abid ihsan la abid imtihan. Naam. Antara makna innahu huwa yubdi wa yu'id. Yani Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia dan kemudian diulangi ciptaan tersebut. Ya ini daripada zaman Nabi Adam alaihi salam itu ma, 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 kurun demi kurun ataupun generasi jen, j, demi generasi yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah ciptakan. dan juga pemberian yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang yang ikhlas. Walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Orang-orang yang mengambil daripada hidayah Allah Subhanahu Wa Taala akan tambah hidayah kepada mereka dan akan tambah akan takwa dalam diri mereka. Bidayatu kulli syai' wa audatuhu tahta amrihi wa qudratihi wa iradatihi. Permulaan daripada setiap perkara itu bermula daripada Allah dan juga penghujungnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah juga yang mampu untuk uh, mengembalikan perkara tersebut. Antara makna innahu huwa yubdi wa yu'id yang disebutkan juga adalah Ya ini Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana telah menciptakan manusia, Allah Subhanahu Wa Taala juga menciptakan cara pemikiran mereka. Dan kebanyakan cara pemikiran dan apa yang dikatakan oleh manusia ini juga berulang-ulang. Ataupun senang kata, history repeats. History repeats. Watlu alaihim. Kalau kita tengok daripada zaman uh, anaknya Nabi Adam. Ala Nabi Naw alaihim wa afdalu salatu wassalam. Qabil dengan Habil. Allah ceritakan dalam Quran. Watlu alaihim naba abnai Adam bilhaq. Uh, bacakanlah kepada mereka, Wahai Muhammad, tentang kisah dua anak Adam. Yang ini satu orang baik, ahli syurga, satu orang yang kurang baik eh, ahli neraka. Satu, diberi taufik untuk melakukan kebaikan, melakukan ketaatan, melakukan kebajikan, bersedekah dengan yang terbaik yang dia mampu, yang dia miliki. Satu lagi ini, merasakan tidak ada keperluan untuk memberikan yang terbaik. Ha, kerana apa? Kerana dia rasa terbaik itu untuk diri dia. Ha, sibuk untuk nak memenuhi daripada keinginan hawa nafsunya. Ha, maka disebabkan perkara tersebut berlakulah pergaduhan dan pertumpahan darah yang pertama. Uh, dan ini berlaku pada setiap zaman. Ia ini ada orang yang uh, dipilih, diberi taufik oleh Allah Subhanahu SWT dan ada orang lain yang uh, fikiran ataupun cara dia fikir itu salah. Jadi, dia melakukan kesalahan seperti mana kesalahan yang telah dilakukan oleh uh, anak Adam yang pertama iaitu Qabil. Sehinggalah ke zaman kita. Uh, satu orang baik diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat-sifat yang mulia diberikan kelebihan-kelebihan akan tetapi akan ada orang yang tidak puas hati dengan kelebihan yakni hasad terhadap kebaikan-kebaikan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang tersebut fataqabbala uh, fataqabbala fataqabbala min ahadihima wa lam yataqabbala min al-akhar yani maka orang yang diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ini mereka melakukan perkara-perkara yang baik sehingga amalan mereka itu diterima oleh Allah jadi bila amalan mereka diterima oleh Allah yang satu lagi ni yang tak berapa baik hasad dengki maka bila dengki sakit hati iri hati dilayankan daripada sifat-sifat tersebut maka apa penghujungnya qala la'aqtulu nak aku nak bunuh kamu setiap setiap zaman perkara itu berulang benda sama daripada zaman anak Nabi Adam sehinggalah ke akhir zaman perkara ini perkara sama iaitu orang yang tak buat baik iri hati dengan orang yang diberikan kebaikan wal iaz tabarak wa taala Naam qala la aku ingin membunuh kamu kata Habib kata Qabil kepada Habil maka sepatutnya kalau kita tengok orang ni dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, melakukan kebaikan dan sebagainya, maka patutnya la ahbanna la uhibbanak, yakni aku nak mencintai kamu. sebab apa? Sebab kamu tu lebih baik daripada aku. Kau ni dipilih oleh Allah, Kau telah diberi taufik untuk melakukan kebaikan, maka patutnya kita cinta kepada orang-orang yang baik. Tapi tak yang dia nak dia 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 hasad dengki kepada orang-orang seperti ini. Lakin hadha tariqatu tafkir mawjudah al-yawm la ilaha illallah dan kedengkian terhadap perkara-perkara yang ada pada orang lain ni kadang-kadang bukan hanya perkara-perkara amalan salih hatta tentang perkara-perkara dunia ataupun waliazbillah perkara-perkara yang lebih teruk ni pun datang juga sifat hasad ni uh, dekat mana datang sifat hasad sekarang ni orang-orang yang mempunyai uh, uh, maaf cakap seperti macam nuclear weapon dan sebagainya uh, dia ada dia rasa diri di hebat kalau orang lain nak ada dia tak bagi Uh, dia tak nak orang lain hebat macam dia uh, La ilaha illallah uh, Dan Allah subhanahu ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran Kadhalika qala alladhina min qablihim Ithla qawlihim tashabahat kulubuhum Dan inilah yang dikatakan oleh orang-orang sebelum mereka Seperti mana yang disebutkan Seperti mana perkataan-perkataan yang dikatakan oleh orang zaman sekarang Tashabahat kulubuhum seakan-akan uh, hati mereka itu sama uh, Serupa Maa yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik bahkan Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa-apa bu, perkara, perkara buruk yang disebutkan kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah dikatakan kepada nabi-nabi sebelum kamu kepada rasul-rasul sebelum kamu yakni orang-orang yang hatinya uh, tidak dididik orang-orang yang hatinya kotor orang-orang yang hatinya busuk ada sifat dendam dan sebagainya yakni mereka akan Uh, ikut seperti apa yang telah berlaku di dulu. Ini Allah Subhanahu Wa Taala mengulangi perkara tersebut agar supaya kita mengambil i'tibar. Dan kalaulah manusia ini fikiran dia betul uh, tanpa dididik. Kalau manusia ini fikiran dia betul tanpa dididik, fikiran dia betul tanpa ada agama, fikiran dia betul uh, uh, tanpa ada cahaya iman dan cahaya Islam dan cahaya Uh, maka tak perlu Allah Subhanahu Wa Taala menghantar para nabi dan para rasul dan tidak perlu Allah Subhanahu Wa Taala menghantar kitab-kitab untuk mengingatkan mereka. Akan tetapi disebabkan memang sifat manusia ini, uh, iaitu cara pemikiran mereka itu perlu dididik, perlu dibimbing, maka disebabkan itu Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa menghantarkan para nabi dan rasul dan dihantarkan juga. Uh, selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipilih daripada pewaris-pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar supaya mereka dibersihkan daripada perkara-perkara tersebut dan disebabkan itu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah kalau kita mengikuti daripada jejak langkah kebanyakan manusia di atas muka bumi ini cara pemikiran mereka cara akhlak mereka cara tingkah laku mereka uh, kebanyakan mereka ini akan menyesatkan kita akan tetapi yang Allah perintah kita untuk ikut adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Quran yang diturunkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina. Jangan kamu taat daripada orang-orang yang kami telah lalaikan hati mereka. Ya ini Allah Subhanahu wa taala dah bagi guideline siapa yang perlu kita ikut, siapa yang patut kita stay away daripada mengikuti mereka. Orang-orang yang hati mereka itu dilalaikan daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itulah orang-orang yang patut kita cuba jauhi diri apatah lagi nak ikut ikut daripada tunjuk ajar mereka bahkan Allah Subhanahu taala sebutkan ya ayyuhallazina amanu taqullaha wahai orang-orang beriman kunu ma'as sadiqin duduklah kamu bersama orang-orang yang jujur benar untuk dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka isi kandungan orang-orang di atas muka bumi ini percakapan mereka cara pemikiran mereka sama sama ada pemikiran ahli syurga ataupun pemikiran ahli neraka sifat dan adab dan akhlak ahli syurga dan juga uh, uh, ya ini cara uh, ahli neraka percakapan ahli syurga percakapan ahli neraka uh, wahakazah jadi kita pun kalau nak pilih duduk sama ada dengan orang-orang yang uh, ahli syurga dan duduk dengan orang-orang ahli uh, ataupun dan stay away daripada uh, duduk orang-orang ahli neraka wallahi taala la ilaha illallah Naam dan seperti yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari Nabi duduk dalam majlis dalam dalam masjidnya kemudian ada seorang datang ke dalam majlis tersebut Nabi kata orang ni ahli syurga maka uh, salah seorang daripada sahabat tu bila dengar orang ni ahli syurga dia pun nak tahu apakah amalan orang ini jadi dia pun minta izin untuk duduk dekat rumah orang ni tidur di rumah orang ni selama 2 3 hari uh, hari pertama dia uh, seorang ni pun bagi di hari pertama duduk tengok tak ada pula amalan yang luar biasa ataupun tak adalah dia uh, berdiri sepanjang malam hari kedua pun sama, hari ketiga pun sama bila hari ketiga dia pun bertanya kepada orang ni ya Fulan, ya ini apakah amalan kamu yang istimewa sebab selama tiga hari aku duduk sini aku tak nampak apa-apa keistimewaan pada amalan kamu ya ini lebih kurang sama je uh, maka dijawab Hai ini aku tak ada amalan lain kecuali setiap hari aku memaafkan ataupun setiap malam sebelum aku tidur aku memaafkan setiap orang yang mengzalimi aku melakukan kesalahan kepada aku aku maafkan ha, maka inilah merupakan daripada akhlak akhlak dan adab-adab ahli syurga yang mana ianya merupakan uh, sebahagian daripada husnul khuluq akhlak yang mulia ha, yang mana ianya merupakan perkara yang paling berat yang akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala di atas neraca timbangan pada hari kiamat athqal ma yudha'u fil mizan yawm al qiyamah husnul khuluq perkara yang paling berat untuk yang akan ditimbang di atas ner, neraca timbangan di hari akhirat nanti adalah akhlak yang mulia semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan diri kita ahli keluarga kita anak-anak kita dengan akhlak yang mulia dihiasi uh, hati kita uh, dihiasi percakapan kita dihiasi daripada pergerakan kita dihiasi daripada akhlak pergaulan kita bersama orang lain ini dengan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan akhlaknya Al-Quran dengan akhlaknya seorang yang Islam seorang yang beriman yang mana dengannya kita akan mendapat tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dapat dibangkitkan dekat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه اهلنا وقرابات لنا في ديننا ما اهل القتر انثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخل اتقياء علما نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واخر ربي الرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل ديون قبل ان تاتينا رسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام شرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر، اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.